Assalamualaikum warahmatullahi. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man nasarahu wa wala. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah, berpagi-pagilah kita. Maksud saya, kita dikedaki supaya bangun pagi-pagi sebaik menjelang waktu subuh, bersihkan diri kita menghadap Allah Subhanahu wa taala, laksanakan tanggungjawab sebagai hamba Allah. InsyaAllah kita akan tergolong dalam golongan orang-orang yang berhak untuk mendapat rezeki Allah SWT. Karena di waktu begini malaikat rahmah merayap untuk mencari orang-orang yang berhak untuk menerima ataupun mendapat rezeki daripada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan di pagi yang ceria begini akan sihat minda kita, sihat fizikal kita, sihat tubuh badan kita, dan sihat segala-galanya insyaAllah, supaya dapat menerus hidup di hari-hari mendatang ini dengan penuh barakah daripada Allah Subhanahu wa taala. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah. Untuk siri kali ini, mukaddimah akan bicarakan satu tajuk yang begitu penting, yang hebat, iaitu mengenai sihir. Dirahmati Allah. Bila kita bercakap soal sihir atau disebut dengan ilmu sihir, apa sebenarnya ilmu sihir ini? Mengikut keterangan para ulama mengatakan bahawa ilmu sihir adalah suatu ilmu atau amalan yang memohon bantuan daripada makhluk yang bernama jin atau syaitan. Artinya siapa sahaja yang mengamalkan satu ilmu atau mengamalkan apa jua bentuk amalan, sama ada bacaan maupun perbuatan, yang memohon bantuan, mengharapkan pertolongan daripada makhluk yang bernama jin atau syaitan, maka itu berarti orang itu secara langsung dia terlibat dengan amalan-amalan sihir ataupun ilmu sihir. Biasanya, orang-orang yang mendampingi makhluk syaitan ini, orang-orang yang meminta bantuan makhluk jin atau syaitan ini, tidak kira untuk apa tujuan. Sama ada untuk kepentingan diri dia, tujuannya untuk cantik, untuk kebal, ataupun untuk orang nampak hebat, ataupun untuk kepentingan orang lain. Sama itu untuk merosakkan orang lain, memudaratkan orang lain, atau untuk menjaga harta benda sendiri, menjaga kawasan perumahan sendiri. Maka semua amalan-amalan ini ialah terlibat dengan ilmu sihir. Artinya barang siapa mengamalkan sesuatu ilmu, barang siapa membaca sesuatu, memohon bantuan daripada makhluk bernama jin atau syaitan, maka dia akan mendapat bantuan jin dan syaitan. Maka orang yang mengharapkan bantuan jin dan syaitan ini, maka orang itu terlibat secara langsung dengan ilmu sihir. Dalam hukum fiqh dibicarakan, apakah hukumnya? Apakah hukum orang-orang yang terlibat dengan amalan ilmu sihir ini? Seperti yang saya katakan tadi, orang-orang yang terlibat dengan ilmu sihir ialah orang-orang yang sentiasa berdamping rapat dengan jin atau syaitan. Tidak kira untuk dirinya ataupun untuk orang lain. Tetapi biasanya orang yang menggunakan bantuan jin ini ialah untuk kejahatan, bukan untuk kebaikan. Sampai itu untuk memudaratkan orang, memusnahkan harta benda orang, dan bagai-bagai lagi. Maka itulah ulama-ulama mengatakan salah jika sekiranya kita mengamalkan ilmu sihir. Artinya salah jika sekiranya kita mendampingi dengan makhluk yang bernama jin ataupun syaitan. Allah SWT berfirman dalam surah Al-Jin ayat 6. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa annahu kana rijalun minal ins ya'uzuna birijalin minal jinni fazaduhum rahaqa. Sadaqallahul azim. Yang bermaksud, sesungguhnya terdapat segelintir daripada manusia ini yang memohon dan meminta bantuan dan pertolongan daripada ketua-ketua jin yang kafir, sehingga menyebabkan jin-jin yang kafir yang diminta pertolongannya itu menjadi sombong, bongkak dan bertambah jahat.
Muslimin muslimat yang dirahmati Allah, daripada ayat ini jelas kepada kita bahawa biasanya jin yang diminta bantuannya itu bukan jin Islam. Kerana jin Islam tidak punya kepentingan dengan manusia. Jin Islam tidak akan mendampingi manusia kerana mereka tidak ada kepentingan. Yang berminat untuk mendampingi manusia ialah jin-jin kafir. Kerana mereka tahu manusia perlu bantuan mereka. Mereka perlukan pertolongan mereka. Sama untuk diri mereka atau untuk orang lain. Kalau untuk diri mereka, sebab itu jadi cantik. Kadang-kadang bukanlah apa sangat. Nak panggil jin senang saja. Kalau saya nak mengamalkan ilmu sihir, minta jin tolong. Tolong apa? Tolong bagi saya cantik. Tolong bagi saya lawa. Siapa tak nak lawa? Terkadang melalui jampi saja, melalui pantun saja. Dah jadi. Saya masih ingat, ada di kampung saya dulu, cerita dulu lah. Ada orang kata, kalau kamu nak cantik, tak payah pakai ubat apa-apa, pakai pantun saja. Apa pantun dia? Ni pantun utara ni. Tapi jangan ikut. Pantun dia, pokok keti bunga merah. Keti ditanam di atas kubur. Ku penaik seri muka merah. Taik malih ku jubuk. Berarti kalau ingin diamalkan, amalkan nampak muka berseri-seri. Yang berseri ke muka itu bukan pantun itu, tapi jin dah masuk. Maka jinlah, syaitanlah yang nampak berseri mukanya. Maka orang ini sudah berdamping dengan syaitan. Maka sebab itulah amat salah orang-orang yang mendampingi syaitan. Amat salah orang-orang yang mengamalkan ilmu sihir. Kerana dalam Islam, sihir merupakan dosa yang kedua terbesar selepas syirik dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab itulah di dalam sebuah hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baginda pernah bersabda, qala Rasul ijtanibus sab'il mubiqat. Qala asyirku billah, as-sihr, qatl an-nafs allati harrama Allah illa bil haqq, akli riba, akli mal yatim, at-tawalla yawm az-zahf, wa qadhfil muhsanat lil mu'minatil ghafilat. Sadaqa Rasulullah. Yang bermaksud, Nabi kata, jauhilah kamu 7 perkara yang membinasakan. Jauhilah kamu 7 perkara yang dianggap dosa besar. Apa 7 perkara ini? Nabi kata, pertama sekali ialah syirik. Asyirku billah. Orang yang terlibat dengan perbuatan syirik itu dosa terbesar sekali. Adapun dosa yang kedua terbesarnya ialah sihir. Orang yang terlibat dengan sihir, yang minta bantuan jin, yang minta bantuan syaitan, orang ini terlibat dengan dosa yang kedua terbesar dalam Islam. Itu sihir. Dan yang ketiga ialah selain daripada sihir, qatlin nafs allati haramallahu illa bil haqq, membunuh jiwa tanpa kebenaran. Yang keempat, memakan riba. Yang kelima, makan harta anak yatim. Yang keenam, berpaling di hari peperangan jihad atau berlari di hari peperangan jihad. Dan yang ketujuh, menuduh perempuan-perempuan yang baik melakukan perkara-perkara yang tidak baik. Maka sebab itu Nabi melarang kita jangan terlibat dengan 7 perkara ini yang dianggap sebagai dosa besar. Lebih-lebih lagi, orang yang terlibat dengan sihir, minta bantuan jin, minta bantuan syaitan, secara langsung dia juga terlibat dengan syirik. Karena dia minta bantuan selain daripada Allah SWT. Maka orang yang terlibat dengan sihir, dia terlibat secara langsung dengan 2 dosa besar. Yang pertama syirik, yang kedua sihir. Na'udzubillah. Maka sebab itulah muslimin rahmati Allah, jangan kita terlibat dengan perkara-perkara yang dilarang, iaitu syirik maupun sihir. Jangan ke mana-mana. Kita bertemu lagi selepas ini insya-Allah. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah. Kita teruskan pembicaraan mengenai sihir. Sama ada amalan sihir maupun ilmu sihir. Persoalan sekarang, apakah hukumnya orang-orang yang meminta bantuan kepada orang-orang yang mengamalkan ilmu sihir? Kalau tadi kita bicarakan orang yang mengamalkan ilmu sihir. Sekarang kita bicarakan orang yang meminta bantuan kepada orang yang mengamalkan ilmu sihir. Seperti mana saya jelaskan tadi. Kalau sekiranya kita tahu dengan yakin orang itu mengamalkan ilmu sihir, dia menggunakan bantuan jin, bantuan syaitan, tiba-tiba kita minta pertolongan dia. Minta pertolongan supaya sembuhkan sakit kita,
untuk sampaikan hajat kita, tak kira minta nombor ekorkan misalnya, minta kepada dia, maka secara langsung orang itu juga terlibat dengan amalan-amalan sihir, kerana dia juga meminta bantuan daripada makhluk yang bernama jin ataupun syaitan. Maka sebab itulah kalau boleh, setelah mana kita mengenali seorang itu mengamalkan ilmu sihir, seorang itu mendampingi jin atau syaitan, jangan sekali-kali kita mendampingi orang-orang ini. Bimbang dan takut kalau kesalahannya akan menimpa diri kita, berpunca daripada syubhat kita, kadang kita minta bantuan kepadanya. Cuma persoalannya, terkadang ulama-ulama juga pertikaikan. Macam mana nak kenal orang-orang yang terlibat dengan sihir? Macam mana nak kenal orang-orang yang terlibat dengan sihir ini? Sebenarnya muslimin muslimat yang dirahmati Allah, sebenarnya susah untuk nak mengenali apakah seorang itu ada pelihara jin ataupun tidak. Sebab takkan dia tidak mengaku. Dia tidak mengaku. Lebih-lebih lagi orang yang mengamalkan ilmu untuk diri sendiri. Seperti orang mengamalkan ilmu susuk contohnya. Susuk itu merupakan jin. Yang dimasuk dalam badan itu jarum. Yang mencantikkan kita itu jin. Takkanlah jarum sejauh mana peranan dan mencantikkan muka kita. Sebenarnya itu sihir. Dengan memasukkan jarum, melalui jarum, dia sudah berperanan untuk mencantikkan kita. Kadang-kadang kita tak tahu, cuma nampak dia cantik saja. Kita nampak dia lawa saja. Padahal dia mengamalkan ilmu sihir. Ataupun dia mengamal untuk diri dia sendiri, seperti untuk kebal, untuk kita tak tahu. Terkadang ada orang mengamalkan sihir ini untuk kepentingan diri dia. Ada kadang-kadang untuk orang lain. Seperti untuk menyusahkan orang, menyakitkan orang, memudaratkan orang. Bahkan terkadang, jangan silap, orang-orang yang mengamalkan silat mata juga. Bukan silap mata, silap mata. Terkadang orang yang mengamalkan silap mata ini juga mengamalkan, memohon bantuan jin dan syaitan. Tetapi kita perlu bezakan di antara silap mata dengan apa yang berlaku hari ini, seperti mana yang kita lihat David Kofafi contohnya. Kalau seorang manusia biasa yang boleh buat benda-benda yang khariqul adah, benda-benda yang luar tabi'i, benda-benda yang akal kata mustahil dan impossible, sedangkan dia manusia biasa, bukan manusia wali, bukan manusia keramat, sah kita dapat kenal orang ini mengamalkan ilmu sihir. Maka sebab itulah ada pendapat-pendapat mengatakan bahawa dalam keadaan biasa kita tidak boleh mengenali manakah manusia-manusia yang mendampingi dengan syaitan. Tetapi kalau terlibat secara zahir, secara umum, seperti orang silap mata, kita boleh tahu. Ataupun seperti orang terlibat dengan perbomohan ataupun perdukunan. Orang-orang terlibat dengan perbomohan, kita boleh lihat. Pertama sekali, tengok macam mana cara dia berubat. Macam mana dia melaksanakan perbomohannya. Kalau jelas kepada kita yang diminta kepada bukan lain daripada Allah. Dia minta hai jemalang, hai apa atau benar apa wallahu alam lah. Dia guna nama lain daripada Allah, sah. Orang ini mengamalkan ilmu sihir. Sebab dia minta bantuan lain daripada Allah Subhanahu wa taala. Satu. Dan yang kedua, jika sekiranya dia menggunakan peralatan, benda-benda yang agak aneh dan pelik. Seperti ada orang yang menggunakan tengkorak, menggunakan benda-benda alat-alat yang pelik-pelik, barang-barang lama, sah. Orang yang terlibat dengan ilmu sihir. Dia menggunakan bantuan jin ataupun syaitan. Yang ketiga, kita lihat. Kalau kita berjumpa seorang bomoh, tengok apa benda dia bagi untuk dia berbaik. Apa benda yang diberi kepada kita untuk kita pakai. Kalau dia menyerah kepada kita satu benda untuk dipakai sebagai tangkal, sah. Dia terlibat dengan amalan ilmu sihir. Dalam Islam, konsep perbomohan tidak boleh menggunakan tangkal. Jika sekiranya kita pakai tangkal yang diberi seorang bomoh kepada kita, walaupun tangkal itu diperbuat daripada ayat-ayat Quran sekalipun, kalau diberi kepada kita untuk dipakai di badan kita, di lengan kita, di pinggang kita, maka sah. Bomoh yang terlibat dengan ilmu sihir ataupun mendampingi makhluk jin syaitan. Kerana perbuatan memakai tangkal itu salah dan berdosa. Berpadukan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, qala Rasul, innar ruqa wattamaima wattiwalah syirkun. Sadaqa Rasulullah. Yang bermaksud sesungguhnya jampi serapah, hai mambang, hai sekian, dan juga segala tangkal azimat dan tiwalah, apa juga yang isteri lakukan
untuk menarik suami kepadanya, untuk supaya suami terpikat kepadanya, maka semua amalan ini termasuk dalam arti kata syirik yang dilarang oleh Islam. Jadi muslimin muslimat yang dirahmati Allah, bila mana kita mengenali seorang itu mengamal ilmu sihir, terlibat dengan jin syaitan, maka tak seharusnya kita mendampingi mereka. Bimbang dan takut kita juga dikira salah dengan kesalahan yang mereka lakukan. Mudah-mudahan kita mendapat sedikit rahmat, insya-Allah. Jangan ke mana-mana. Kita bertemu. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah, satu persoalan mungkin timbul. Apakah risiko ataupun kesan buruk bagi orang-orang yang mengamalkan ilmu sihir? Sebagai jawapan, saya ingin menjelaskan bahawa oleh kerana orang yang mengamalkan ilmu sihir ini ialah orang-orang yang berdamping rapat dengan syaitan. Orang-orang yang mengambil jin atau syaitan sebagai kawan rapatnya, semata-mata untuk mohon bantuan, mohon pertolongan. Maka sebab itulah kita harus faham bahawa jin syaitan ini tidak dia bertujuan melainkan untuk kejahatan. Allah sebut dalam surah Al-Baqarah ayat 169, auzubillahi minasyaitonir rajim, innama ya'murukum bis-su'i wal fahsya wa an taqulu 'alallahi ma la ta'lamun. Ingat, Allah kata jin syaitan ini dia tak menyuruh kita melainkan untuk melakukan benda-benda yang keji, benda-benda yang mungkar, supaya kita berkata terhadap Allah sesuatu yang kita tidak tahu. Ini kerja jin dan syaitan. Maka sebab itulah risikonya orang yang mendampingi syaitan ini akan melakukan perkara-perkara yang sesatnya amat nyata, yang menyimpang jauh daripada kebenaran. Terkadang terpaksa dia melanggar perintah Allah dan Rasulnya. Maka sebab itulah di dalam surah Az-Zukhruf contohnya ayat 36. Dalam surah Az-Zukhruf ayat 36 Allah sebut dengan firman-Nya, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, wa man ya'shu an dzikrir rahman nuqayyid lahu syaitanan fahuwa lahu qarin. Shadaqallahul azim. Yang bermaksud orang-orang yang berpaling daripada mengingati Allah. Dia tak ingat lagi perintah Allah. Apa yang Allah suruh buat dia tak buat. Apa yang Allah larang dia buat. Maka orang-orang ini kata Allah, dia akan diregukan dengan syaitan, dan syaitan itu baginya adalah qarin, kawan rapat. Ingat, bila mana kita tak ingat Allah, lupa Allah, jauh kita daripada Allah, maka Allah dampingkan dia dengan syaitan, dan syaitan baik qarin. Baik, bila seorang itu memiliki qarin, yang syaitan berkawan, dia minta bantuan, berdamping rapat dengan dia, ingat, bila seorang manusia mempunyai qarin, iaitu sejenis syaitan yang hampir dengan dia, kawan rapat dia, risikonya sampai ketika dia nak meninggal dunia amat susah. Ini berlaku di kalangan masyarakat kita, orang-orang yang berjin, bukan yang berhantu raya saja. Orang kita kata bila orang tu berhantu raya, berlatayul, tak semesti berlatayul berhantu raya. Siapa saja yang mendamping dengan jin, mendamping dengan syaitan, sampai peringkat nak sampai ajalnya susah dia nak mati. Satu. Dan yang kedua, tidak mustahil. Bila mana dia meninggal dunia, akan datanglah gangguan-gangguan jin syaitan tersebut. Terkadang kita pernah dengar bagaimana orang yang dah meninggal dunia boleh buka mata dia. Bukan dia buka mata, tapi qarin dia, syaitan yang buka matanya. Terkadang kita dengar bagaimana satu jenazah diusung begitu berat, sampai 20 orang tak boleh usung. Apa yang beratnya? Yang berat bukan jenazah itu, jin-jin yang tumpang sebab dalam keranda itu. Terkadang orang mati boleh bergerak, bukan dia yang bergerak, qarin itu, jin itu yang menggerakkan dia. Maka sebab itulah muslimin muslimat yang dirahmati Allah, kita dilarang. Kita tak dibenarkan mendampingi dengan jin, walaupun untuk apa tujuan. Walaupun untuk minta bantuan, minta pertolongan. Sebab Allah berjaminan kepada kita, kalau tidak minta bantuan, minta kepada Allah. Jangan minta pada jin, jangan minta pada syaitan. Biasanya, orang-orang yang mengharapkan bantuan jin, orang mengharap bantuan syaitan ini, ialah orang-orang yang lemah imannya. Orang yang jauh daripada rahmat Allah Subhanahu Wa Taala, ataupun orang yang terpesong daripada mengingati Allah. Makinlah orang-orang yang seringkali mendampingi jin, mendampingi syaitan, sama ada untuk kepentingan peribadi, sama ada untuk nak jadi kaya, bela toyul nak ambil curi di orang, seperti bela jin syaitan untuk nampak lawa, nampak kebal, nampak cantik, atau dia bela jin syaitan untuk keselamatan rumah tangga dia, harta benda dia, keusaha halaman dia, atau untuk kepentingan
seperti memudarat orang lain, yang kita kata santau, yang kita kata macam-macam lagi, maka orang yang mengamal ini ialah orang yang terlibat secara langsung dengan ilmu sihir. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah, seperti mana saya jelaskan di awal tadi, bahawa sihir merupakan satu amalan yang dianggap sebagai dosa besar. Bahkan di dalam amalan sihir sendiri secara langsung ia terlibat dengan perkara yang syirik. Pasal apa syirik? Sebab dia meminta bantuan jin, tidak minta kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Maka sebab itulah kenapa Islam melarang keras kita mengamalkan ilmu sihir. Ini berarti Islam melarang kita supaya jangan mendampingi makhluk yang bernama jin dan syaitan. Sedangkan iblis yang membisik-bisikkan kepada kita untuk kejahatan itu pun tak dibenarkan kita mengikuti hasutannya. Tak dibenarkan kita terikut apa yang dibisik-bisik kepada kita, sebab kejahatan untuk kejahatan. Kalau iblis yang tugas membisik itu pun dilarang kita mendengar bisikannya, ini kan pula syaitan dan jin yang sentiasa mendampingi kita untuk diminta bantuan dia, maka lagi-lagilah dilarang oleh Allah dan Rasulnya. Maka sebab itu muslim-muslim rahmati Allah, jauhilah kita daripada amalan sihir, amalan syirik yang boleh membawa kita jauh, semakin jauh dan semakin jauh daripada rahmat Allah Subhanahu Wa Taala. Mudah-mudahan dengan sedikit penjelasan ini kita dapat faham apa itu sihir, dengan harapan supaya kita tidak terlibat dengan amalan sihir, atau kita tidak terlibat dengan memohon bantuan kepada orang-orang yang mengamalkan ilmu sihir. InsyaAllah mudah-mudahan Allah berkati kita, Allah rahmati kita. Di akhir rancangan saya sudahi dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.